أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلم ومن فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربي يسر ولا تعسر ربي تمن بالخير أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pelajar. Uh, uhibbukum fillah. Saya cinta kepada anda semua kerana Allah. Semoga dengan cinta kita sesama kita sesama orang yang beriman adalah akan menjadi penyebab untuk kita dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan penyebab juga untuk kita mudah masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, pagi ni uh, kelas online tajaan Seriaka setiap hari Isnin dan sebagaimana saya janji, kita dah tamat uh, terdebur surah al-insyirah atau surah asy-syarhu surah yang melapangkan hati orang yang beriman yang menghayati maksud-maksudnya. Dan sebagaimana saya janji, saya akan bagi 10 pengajaran daripada surah al insyirah ataupun 10 asas kebahagiaan semua manusia nak bahagia tidak ada manusia nak celaka tidak ada manusia nak musibah tidak ada manusia jauh sekali manusia nak masuk neraka tidak ada semua nak bahagia tapi ramai yang cari kebahagiaan dengan cara yang salah akhirnya mereka tidak menemui kebahagiaan. Mereka menemui kecelakaan, kebinasaan, kesedihan. Jadi melalui surah Asy-Syarhu ulama menggariskan ada 10 perkara asas untuk mendapat untuk mendapat kebahagiaan. 10 perkara asas untuk mendapat kebahagiaan melalui surah Al-Insyirah. Okey, pertama asas pertama ialah sesungguhnya setiap kebahagiaan itu adalah di tangan Allah. Sesungguhnya setiap kebahagiaan itu hanya di tangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maksudnya hanya Allah sahaja yang akan yang berkuasa yang mampu untuk memberi kebahagiaan. Selain daripada Allah, tidak mungkin dapat memberi kebahagiaan kepada manusia. Jadi kebahagiaan tu kenapa Allah saja yang mampu memberi kebahagiaan? Sebab kebahagiaan itu adalah ciptaan Allah. Sebagaimana Allah mencipta kehidupan, Allah mencipta kematian, allazi khalaqal mauta wal hayat dalam surah al-mulk. Allah mencipta kematian, Allah mencipta kehidupan, Maka Allah juga khalaqa as-saadah. Allah juga yang mencipta kebahagiaan. Jadi kalau kebahagiaan itu makhluk yang dicipta oleh Allah, maka nak tak nak kalau nak kebahagiaan kena cari pemiliknya, kena cari penciptanya. Uh, boleh buka surah An-Najm ayat 43. Surah An-Najm ayat 43. Allah kata apa? A'uz billahi minasyaitanir rajim wa annahu huwa adhaka wa abka. Sesungguhnya huwa sesungguhnya dia. Kemudian Allah sebut lagi huwa. Dalam bahasa Arab kalau sebut hu dah maksud dia, kemudian Allah sebut sekali lagi huwa yang juga bermaksud dia. Apa maksud tu? Maksudnya sesungguhnya dia hanya dia mana tidak ada orang lain. Apa dia? Adhaka yang boleh menjadikan manusia suka ketawa wa abka dan hanya dia, dia sahaja yang boleh menjadikan manusia menangis. Ini poin yang pertama ni. Kalau nak bahagia bukan hafal poin ni tapi kena yakin. Kena yakin bahawa kebahagiaan milik Allah. Allah saja boleh bagi kebahagiaan. Maka kalau kita faham dan kita yakin bila nak bahagia saja, kita balik kepada Allah. Sebab Allah sahaja yang boleh memberi kebahagiaan. Allah adalah pencipta kebahagiaan. Ramai orang tak faham kebahagiaan tu milik Allah. Kebahagiaan itu adalah ciptaan Allah. Akhirnya dia cari kebahagiaan dengan apa? Dengan duit. Dia kerja pagi petang siang malam kononnya dengan duit banyak, hati dia bahagia. Akhirnya dia tak bahagia seperti Korun. Ha? Siapa yang lebih kaya daripada Korun? Di zaman kita tidak ada. Tapi Korun tak pernah bahagia. Ada orang nak bahagia terlibat dengan politik untuk mendapatkan kuasa. Dia pulun-pulun dapat kuasa, akhirnya tak bahagia. Duduk dalam ketakutan. Takut dijatuhkan, takut kalah. Bagaimana nak usaha supaya dapat bertahan kuasanya... ...akhirnya tak bahagia. Ada orang kononnya nak bahagia dengan cara berkahwin. Tapi bila berkahwin, menambahkan masalahnya. Ada orang bahagia dengan cara untuk mendapatkan anak. Tapi bila dapat anak, tak bahagia. Jadi, poin pertama ingat. Ha? Kalau nak bahagia, jangan cari duit banyak. Jangan, tak mestinya berkahwin. Tak mesti dapat anak. Tak mesti terlibat dalam politik. Tak mesti berpangkat besar tak mesti memiliki isterian cantik. Tapi bahagia ialah kembali kepada Allah. Carilah Tuhan. Carilah Tuhan. Caranya apa? Caranya ialah ikut. Ikut apa saja yang Allah perintah. Allah sebut dalam surah Al-Baqarah, "Famanittabaa hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun." Maka barang siapa yang Ittaba'a Mengikut hudaya petunjuk aku Maka dia akan bahagia Allah kata apa? Bahagia ialah Wala khawfun alihi Dia tidak ada rasa takut Wala hum yahzanun Dan mereka tidak sedih Sebenarnya bahagia ni Punca manusia tak bahagia Sama ada ada rasa takut Ataupun ada rasa sedih Ataupun kedua-dua Bila duduk dalam ketakutan Tak bahagia Takut duit kena curi, takut duit tak cukup, takut orang rompak, tak bahagia. Yang kedua sedih. Bila hilang barang sedih, hilang telefon sedih, ha, tak bahagia. Jadi Allah kata cara nak bahagia itabahaya, ikut petunjuk aku. Jadi tak mungkin kita bahagia kalau kita jauh daripada Al Quran. Sebab petunjuk Allah adalah dalam Al Quran. Zalikil kitabu la raybafi hudan lil muttaqin. Okey, satu. Yang kedua. Hasil kedua ialah kebahagiaan adalah di hati. Bukan pada uh, fizikal ataupun luaran. Dari, daripada surah insyirah yang mana ni? Alam nasyrah laka sadrak. Bukankah kami telah lapangkan sadrak dada engkau yang ada hati? Maknanya kebahagiaan itu dalam hati. Kebahagiaan itu dalam hati. Bukan pada pakaian. Kadang-kadang pakaian dia baju biasa saja. Koyak. Tapi hati dia bahagia. Kadang-kadang ha? pakaian dia mahal. Kereta mewah. Tapi tak membahagiakannya. Jadi jangan tertipu dengan luaran ataupun zahir. Sebab kebahagiaan itu dalam hati. Kadang-kadang orang duduk dalam penjara rumah tak ada jauh daripada anak isteri jauh daripada kemudahan dan diseksa tapi hatinya bahagia sebab dia dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan poin yang kedua kebahagiaan di hati bukan pada duit bukan pada gambaran luar. Jadi jangan tertipu dengan gambaran luar. Yang ketiga asas kebahagiaan ialah Keampu, uh, bertaubat kepada Allah. Bertaubat kepada Allah. Maknanya penghalang besar manusia celak, uh, menjadi bahagia ialah dosanya. Jadi untuk dapat bahagia ialah bertaubat kepada Allah. Daripada ayat mana ni? Wa wada'na 'anka Kami angkat daripada engkau dosa engkau, dosa-dosa kecil ataupun kesalahan-kesalahan engkau. Allazi anqadha zahrak yang membebankan engkau. Bila ada dosa dia akan membebankan kita dan kita tak akan bahagia. Jadi asas kebahagiaan kena bertobat. Bila buat dosa terus bertobat. Okey, yang keempat. Asas keempat ialah rafu Al zikri al al-hasan. Yaitu nama kita nama kita disebut oleh orang lain Nama kita ataupun kebaikan kita disebut oleh orang lain Khususnya selepas kita meninggal Allah kata apa? Daripada ayat mana ni? وَرَفَعْنَا لَكَ zikrak. Kami angkat sebutan nama engkau Mana Allah mengangkat Nabi Muhammad Dengan cara nama Nabi sentiasa disebut oleh orang lain Musuh pun suka Orang beriman lagi sayang kepada Nabi jadi jangan jangan salah faham jangan pula kita buat apa saja kebaikan apa saja amal soleh supaya disebut oleh orang tak dia automatik. Sebagaimana doa Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim minta supaya namanya disebut. Dia minta tapi bila tu di sana Allah majalni lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah jadilah orang yang sentiasa menyebut kebaikan aku bila ni fil akhirin iaitu orang yang datang selepas aku, selepas aku mati. Ha, itu makna keikhlasan kita bukan nak orang sebut kita kebaikan kita masa kita hidup tapi selepas kita mati orang mula sebut kebaikan itu tanda kita adalah orang yang bahagia ayat mana ni wa rafa'na lakal yang kelima asas kebahagiaan yang kelima ialah Allah tidak pernah men, Allah tidak pernah menjadikan kesukaran tanpa kesenangan Ini kaedah formula yang kelima, Allah kita kena yakin. Allah tak pernah menjadi kesukaran, kesusahan, musibah tanpa ada kesenangan, kebahagiaan. Bila ada susah, wajib ada senang. Bila ada sedih, wajib ada suka. Sebab itulah orang beriman. Bila ada musibah je, dia ingat pada ayat ni. Inna ma'al usri yusra dia pun akan jadi tenang dia akan senyum je. kenapa sebab dia yakin pada janji Allah tak pernah Allah jadi kesusahan yang berpanjangan yang tidak ada penghujung tak tak mungkin sebab Allah kata inna ma'al fa inna ma'al usri yusra kena yakin eh? kemudian yang keenam sebab itulah saya nak Nabi Muhammad SAW bila duduk kat Mekah walaupun dimaki dihina sahabat diseksa bahkan ada sahabat yang dibunuh Nabi boleh, boleh berfikiran positif ha? Nabi boleh berfikiran positif sebab apa? Allah lapangkan hati Nabi dan Nabi bahagia kenapa? sebab Nabi yakin susah di Mekah tu mesti ada bersamanya yusrun kesenangan dan terbukti lepas Nabi berhijrah ke Madinah Nabi dapat kuasa dapat menguasai Madinah dan nabi menjadi satu kerajaan yang kuat. Okey, yang asas yang keenam. Kesenangan itu kesenangan itu akan turun bersama kesukaran. Ah ha, tadi yakin setiap kesukaran ada kesenangan. Ini yang keenam ke setiap kesenangan akan turun bersama kesukaran bukan selepas ha? sebab Allah kata ma'al in fa inna ma'al usri yusra bersama kesukaran ada kesenangan bersama bersama ha, macam kita sebut yang lepaslah bila solat tu susah bila sakit solat tu susah masa tu juga ada kesukaran boleh di boleh jamak sekiranya kita musafir ataupun ada ke masyakah. Bila tak boleh berwuduk, terus masa tu juga boleh bertayamum. Bila tak boleh berdiri, masa tu juga boleh kita solat sambil duduk. Dan kalau Allah bagi musibah, masa tu juga dosa kita diampunkan. Bukan selepas tiga hari. Masa tu juga dosa kita diampun. Dan masa tu juga bila dosa, dosa diampun, kita menjadi ringan, mudah untuk melakukan ibadat yang sebelum ini terhalang dengan sebab dosa. Okey, asal asas yang ketujuh setiap kesukaran setiap kesukaran mesti ada dua kesenangan. Sebagaimana kita hura dalam kelas yang lepas kan. Dari mana kita dapat faham iaitu al-usru ada alif lam walaupun disebut dua kali tapi ada alif lam makna bila berulang dan ada alif lam dia adalah menunjukkan satu satu kesukaran tapi yusran tidak ada alif lam berulang dua kali maka dua benda yang berbeza dua kesenangan jadi asas kebahagiaan yang ketujuh kita kena yakin bukan setakat bersama kesukaran ada kesenangan tak tapi bersama kesukaran ada dua kesenangan. Kadang-kadang Allah bagi kita musibah. Sebelum ini susah nak solat. Jadi bukan setakat mudah nak jadi nak solat. Sebab bila kita sakit boleh jamak. Kita boleh solat sambil duduk. Satu kesenangan. Yang kedua, jadi rajin nak solat. Lepas tu kita solat sunat pula, lepas tu kita baca Quran pula, kemudian kita lebih fokus. Jadi kena yakin yang ketujuh, setiap kesukaran ada dua kesenangan sekaligus. Yang kelapan. Asas kelapan ialah wajib. Penuhkan masa kosong. Wajib penuhkan masa kosong dengan amal soleh dan kebajikan. Wajib penuhkan masa kosong dengan amal soleh dan kebajikan. Ini asas kebahagiaan yang ke-8. Daripada ayat mana ni? Faiza farauta fansab. Bila kamu selesai satu kerja, buat kerja lain. Nampak macam penat tapi hati bahagia. Sebab itulah Nabi siang berjihad, siang berdakwah. Fizikal sepatutnya dia penat Tapi bila malam Nabi buat kerja lain iaitu ibadat Sampai bengkak kaki Berdiri lama Tapi hati Nabi bahagia Jadi asas kebahagiaan jangan buang masa Orang yang suka buang masa Suka lepak-lepak Suka sembah kosong ni dia tak akan bahagia Sebab ikut kaedah Faizal Farauta Fansab Yang ke sembilan Asas yang ke sembilan ialah ibadat. Iaitu ibadat kepada Allah asas kepada kebahagiaan. Fansab tu makna fa iza farata fansab. Apa makna fansab? Iaitu bukan setakat penat tapi penat dalam ibadat. Jangan penat buat kerja lain. Kadang-kadang orang penat sebab buat kerja duniawi. Maka dia tak akan bahagia. Penat sebab ibadat. Berapa ramai yang penat sebab kerja dunia? Tapi tak ramai yang penat sebab beramal soleh. Kalau salat sekejap je, belum sempat penat. Kalau baca Quran sekejap je, belum sempat penat. Kalau salat malam sekejap je, belum sempat penat. Jadi asas kebahagiaan beribadatlah sampai penat. Yang ke sepuluh. Asas kebahagiaan yang ke sepuluh ialah ikhlas. Ikhlas dalam melakukan semua amal kebaikan. Ikhlas kerana Allah. Kadang-kadang dah ibadat, kadang-kadang dah penat, tapi bukan kerana Allah. Orang buat, contoh musim Ramadan, orang pulun habis-habis solat terawih 23, dia pun pulun sebab orang. Maka dia tak akan bahagia. Lepas Ramadan, dia tinggal. Satu rekat terawih pun dia tak solat. Jadi daripada ayat mana ni? asas yang ke-10 iaitu wa ila rabbika hanya kepada Tuhan engkau dalam bahasa Arab bila sebut ila rabbika hanya kepada Tuhan engkau maksudnya ikhlaskan ibadat kamu kerja kamu hanya kerana Allah untuk Allah farab maka berharaplah ganjaran pahala okey jadi semuanya 10 asas kebahagiaan jadi kalau tak ada, kita tak bahagia masalah rumah pun, terus bermasalah ha, cek ada tak 10 senarai ni kalau tak ada itulah punca dia jangan cek akaun kita jangan cek kereta kita jangan bila tak bahagia pergi tepi pantai ha? bila tak tak bahagia melancung tak cek 10 poin ni ada tak kalau tak ada itulah punca Okay, habis ha? sekarang kita sambung surah yang baru surah ad-duha Surah Ad-Duha Sebagaimana saya sebut dalam kelas yang lepas Ada sebahagian ulama' mengatakan Surah Ad-Duha dengan Surah Ash-Sharhu Sebenarnya satu surah Bahkan ada Salafus Salih Bila dia baca satu rukat, dia gabungkan Lepas Fatihah, dia baca Ad-Duha Dan selepas Ad-Duha, terus dia baca Ash-Sharhu Tanpa dipisahkan dengan Bismillah Sebab apa? sebab mereka anggap surah ad-duha dengan asy-syarhu satu surah kenapa ni mereka anggap begitu sebab maksud surah ad-duha dengan surah asy-syarhu lebih kurang sama ad-duha Allah nak bagi tahu Allah lapangkan hidup Nabi Muhammad dengan apa material miskin Allah kayakan dia Yatim Allah jadikan Allah pelindunginya. Nah, itu bantuan Allah dari segi hisyah ataupun material. Tapi surah asy sharhu Allah lapangkan dari segi batin. Hati Nabi, ha, jiwa Nabi menjadi lapang. Jadi dua-dua tu bila digabungkan lapang dari segi material daripada anak yatim Allah bela dia, Allah jaga Muhammad daripada miskin Allah kayakannya kemudian Allah lapangkan pula hati Nabi alam nasrah laka saudara lengkaplah kebahagiaan seseorang ok surah ad-duha ni sebab turun sebab turun surah ad-duha wahyu terputus sebab turun ialah wahyu terputus daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kisah wahyu turut wahyu terputus ni dia berlaku dua kali Disebut eh? Dia sebut dalam hadis sahih wa Bukhari. Ah ha, pertama wahyu terputus selepas turun Iqra. Selepas turun Iqra terputus. Ada kata dua tahun, ada kata tiga tahun, ada kata dua tahun setengah, ada kata empat bah, empat puluh hari, ada kata lima belas hari, ada kata dua belas hari. Bila turun Iqra terputus. Ha, tempohnya ulama berbeza pendapat lepas tu turun ya ayul muzammil ataupun ya yul muddathir itu terputus yang pertama kemudian setelah turun beberapa surah lagi ada kata 8 surah ada kata 10 surah terputus lagi wahyu berapa hari ha, ada kata 3 hari ada kata 2 hari ha, lepas tu turun ad-duha ini sebab turun surah ad-duha ialah terputus wahyu untuk kali kedua daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila terputus wahyu bila terputus wahyu bagi Nabi satu benda yang sangat-sangat besar dan menyedihkan Nabi. Sehingga ulama mengatakan orang tak beriman Nabi sedih tapi terputus wahyu daripada Nabi lagi menyedihkan Nabi. Kenapa? Kenapa? Sebab kata ulama wahyu dan berjumpa dengan Jibril adalah satu satu nikmat yang paling besar, satu anugerah Allah yang sangat besar kepada Nabi. Sebab Nabi sedang menghadapi tentangan orang musyrikin. Nabi dihina, dimaki. Ah, dan sahabat-sahabat pun ramai diseksa, ramai dibunuh. Kadang-kadang Nabi lemah semangat. Jadi Nabi nak kekuatan. Kekuatan Nabi ialah wahyu maka sebab itulah bila wahyu terputus kali kedua ni Nabi sangat sedih, bahkan disebut dalam hadis, sampai Nabi tak boleh bangun malam, dua malam atau tiga malam, ada pendapat mengatakan Nabi sampai sakit kenapa ni? sebab wahyu tak ada pengajaran untuk kita apa dia? Uh, Nabi ni, bila ada wahyu bila dapat baca Quran, bila dengar ayat-ayat Allah Nabi rasa macam dekat je dengan Allah. Rasa macam kuat je. Rasa macam duduk dalam syurga. Mana tidak ada nikmat yang paling nikmat ialah malaikat Nabi dapat membaca al-Quran dan wahyu sentiasa turun kepada Nabi. Tapi bila wahyu terputus, Nabi rasa macam Allah ni dah Nabi ada buat salah, Allah dah benci pada dia. Maka seolah Nabi rasa macam dah hubungan dengan Allah dah terputus. Saya bagi analogi kan. Kita tengah kita tengah bercinta dengan seseorang yang sangat kita cinta. Kita hari call, tetap hari hantar message dah berbulan-bulan. Tiba-tiba satu hari dia tak call. Kita pun rasa macam mana tengah-tengah rindu, tengah-tengah bercinta tu, tengah-tengah seronok tu, Tiba-tiba satu hari dia tak call. Macam mana? Kita call pun dia tak angkat. Kita WhatsApp pun dia tak jawab. Lepas tu hari kedua pun tak call juga. Macam mana perasaan kita? Oh, tak boleh nak bayangkan hati kita akan resah. Buat apa saja tak jadi. Mungkin makan tak lalu. Itu hanya bercinta dengan manusia. Tapi Nabi kita bercinta dengan Allah Subhanahu SWT. Pencipta segala-galanya. Rabbul Alamin Pencipta Nabi, pengurus Nabi Pemberi rezeki kepada Nabi Tiba-tiba Tak bercakap dengan Nabi Satu hari, dua hari, tiga hari Maka kesannya apa? Kesan Nabi sakit, Nabi rasa tertekan Dan orang musyriki pula ambil peluang Sebab apa? Sebab nampak perubahan pada muka Nabi, fizikal Nabi Kesan, tengok bahaya bila manusia jauh daripada Al-Quran Dia akan nampak kesan pada rupa dia Muka dia, kelakuan dia Jadi orang musyrikin Nampak beza Nabi nampak kuat, semangat Sentiasa gembira Bila Quran senta, sentiasa turun Tapi dalam tempoh dua atau tiga hari Wahyu tak turun, berubah muka Nabi Sakit, lemah Jadi masa tu orang musyrikin Ambil peluang Wanita-wanita musyrikin pun nampak Dia kata, habis Dikata kepada Muhammad, Tuhan engkau dah tak suka pada engkau. Tuhan engkau dah kalayaka, benci pada engkau. Habis syaitan engkau dah tinggalkan engkau. Dia anggap Tuhan tu macam syaitan. Lagi Nabi sedih. Jadi pengajaran untuk kita, pengajaran paling besar pada kalau Nabi dua hari, tiga hari dah terputus dengan wahyu. Wahyu tak turun. Bukan Nabi tak baca tapi tak ada. Nabi dah sedih sampai sakit sampai berubah kehidupannya. Maka berapa lama Berapa ramai manusia yang terputus daripada Al-Quran Kadang-kadang berpuluh-puluh tahun Cuba bayangkan Betapa Betapa hinanya hidupnya Betapa jauhnya dia daripada Allah Subhanahu SWT Kadang-kadang seminggu tak baca Quran kan Kita happy je Mana kita sebenarnya tertipu dengan kehidupan dunia Macam mana kita ni sebagai hamba Allah Yang mengaku beriman tiba-tiba tak baca ayat Allah, kita tak rasa apa-apa, makna hati kita ada masalah. Hati kita mati. Ha? Hati kita dah mati macam orang sakit, makan tak rasa apa-apa. Itu satu pengajaran ha? Jadi kalau betul kita cinta Nabi, jadilah macam Nabi. Bukan nak jadi seperti Nabi tu, tak. Sifat Nabi apa dah? Sintesa bersama Al-Quran. Sekarang wahyu bukan tak turun, wahyu dah turun dan lengkap. Wahyu dah lengkap dan bukan jauh pun depan mata kita. Depan mata kita ditulis lengkap ada dengan siap terjemahan. Ada tadabbur lagi tapi kadang-kadang kita satu hari tak baca. Sebenarnya kita ada masalah. Aku ha, betul lah tadi pun ada soalan kan. Ini sebenarnya bukan bukan pelajar ni dia bertanya dalam live uh, Telegram tadi. Sebenarnya ini so Uh, apa ni? Pemikiran yang biasanya ada di mana-mana kepada siapa pun. Apa dia? Bila nak baca Quran, ataupun nak tanda buat Quran, alasannya apa? Saya tak ada masa. Saya tak free. Saya bukan nak tegur yang bertanya tu. Tapi saya nak tegur semua sekali. Termasuk diri saya. Bila kita buat alasan, saya tak ada masa lapang untuk baca Quran, saya tak ada masa lapang untuk baca ayat Allah. Oh, makna kita dah jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita belum kenal Tuhan. Kita belum tahu nilai Al-Quran, nilai wahyu dalam hidup orang yang beriman. Macam mana bila kita tak ada masa untuk Al-Quran, ke mana masa kita pergi? Ke mana masa kita pergi? Untuk manusia kan? Untuk dunia. Jadi kalau untuk manusia yang bukan cipta kamu, yang boleh bagi, bukan boleh bagi apa-apa pada kamu, kamu ada masa berjam-jam. Tiba-tiba untuk Tuhan yang bagi rezeki pada kamu, yang bagi kebahagiaan pada kamu, yang bagi segala macam nikmat, tiba-tiba kamu kata, saya tak ada masa untuk engkau wahai Tuhan. Kita tak cakap direct macam tu, tapi hakikatnya macam tu lah Sebab itulah hidup Nabi dan para sahabat dan salafus soleh penuh dengan al-Quran, pagi petang siang malam. Bukan makna mereka tak buat apa-apa, tak. Mereka buat apa-apa tapi semua berpandukan al-Quran. Kalau mereka bercakap, Quran yang suruh. Kalau mereka bertindak, Quran yang suruh. Kalau mereka pergi berdakwah, Quran yang suruh. Kalau mereka berhijrah, Quran yang suruh. Kalau mereka bekerja, berpandukan daripada arahan al-Quran. Mereka buat apa-apa tapi berpandukan al-Quran. Tapi kita buat apa-apa sampai tak sempat nak baca al-Quran. Itu satu kesalahan yang sangat-sangat besar. Okey? Jadi kalau Nabi sedih sampai sakit hanya dua tiga hari sahaja terputus wahyu. Macam mana berapa ramai manusia berbulan-bulan, bertahun-tahun tak baca Quran, tak menghayati, tak rasa apa-apa, mana hati dia mungkin dah dah mati ataupun nazak. Yang kedua, pengajaran kedua, orang kafir ni, orang kafir ni bila nampak je Nabi terputus wahyu, dia seronok, dia melompat dan mengejek nabi kenapa sebab dia tahu kekuatan nabi untuk membawa agama untuk berdepan dengan serangan orang musyrikin untuk terus menyebarkan dakwah kekuatan nabi ialah al-Quran bila Quran ada terputus daripada nabi itu tanda bagi orang kafir ha ini tanda kelemahan Muhammad semoga nabi tak boleh lagi sampaikan dakwah dan semoga orang kafir pegangan mereka ajaran mereka akan terus berpasak di atas muka bumi tengok fahaman orang kafir orang kafir tak takut Nabi membina ekonomi orang kafir tak takut Nabi buat apa saja, tapi orang kafir cukup takut bila Nabi ada wahyu dan orang kafir gembira bila Nabi terputus wahyu ini disebut dalam surah Fusilat kan, dalam surah Fusilat Allah kata apa? ayat 26 وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا la tasma'u li hadzal qur'an wahai orang-orang uh, dan telah berkatalah orang-orang kafir telah berkatalah orang-orang kafir la tasma'u li hadzal qur'an jangan kamu dengar orang kafir berkata pada orang-orang Mekah sesama mereka jangan dengar al-Quran dengar maksudnya ialah dengar sampai faham dan ikut kenapa orang kafir cukup tak nak manusia mendengar Al-Quran sebab mereka cukup faham semua manusia yang berubah tu Abu Bakar ke Umar ke Ali ke Umar, uh, Osman ke semua berubah tu sebab Al-Quran Quran yang mengubah mereka bila mereka dengar mereka faham mereka akan mengubah dan bukan setakat mereka mengubah bukan setakat mereka berubah tapi mereka mengubah orang lain pula maka Islam akan merebak dan itu mengancam kedudukan orang kafir Maka strategi orang kafir yang paling besar ialah bukan hantar COVID-19. Strategi orang kafir Yahudi ke Premisen ke bukan hantar COVID-19. Tapi memastikan orang Islam jauh daripada Al-Quran. Memastikan orang Islam kalau baca pun tak faham apa-apa. Kalau hafal pun tak menghayati dan tak mengubah apa-apa pun. Dan rasanya setakat ni mereka berjaya Mereka berjaya Menjadikan orang Islam Jauh daripada isi kandungan Al-Quran Mereka berjaya menjadikan Akhlak orang Islam Bukan akhlak Al-Quran Akhlak daripada Barat Mulut baca Quran tapi akhlak import daripada Barat Sebab tu akhirnya Allah, Orang kafir kata apa dalam Quran La'allakum taglibun Dengan cara umat Islam Jauh daripada ajaran Al-Quran Barulah kamu boleh menang Dan kamu boleh kekal menguasai Memerintah dunia Ok uh, Itu sebab turun surah Al-Duha Sebab turun surah Al-Duha Kemudian kita terdebur Alhamdulillah ibn syaitan rajim Bismillahirrahmanirrahim Wadduha Dan Demi waktu, duha. Demi waktu duha Demi waktu duha Demi waktu duha Jadi Macam biasa sebelum ni kita banyak uh, Tadabur ayat-ayat yang Allah bersumpah sama ada dengan waktu dengan buah-buahan wati ni wa zaitun dengan nama tempat waktu risi ni kadang-kadang Allah bersumpah dengan matahari dengan bulan dan ulama mengatakan bila Allah bersumpah dengan sesuatu itu menunjukkan sesuatu yang Allah bersumpah tu sangat besar dan penting dari sudut apa tu Dari sudut pertama Benda yang Allah bersumpah tu Ataupun makhluk yang Allah bersumpah tu Pertama Menunjukkan kebesaran Allah Menunjukkan kebesaran Allah Jadi Al-Duha ni Menunjukkan kebesaran Allah Menunjukkan kebesaran Allah Apa kebesaran Allah pada waktu Tuhan ialah daripada kegelapan daripada kegelapan tiba-tiba satu dunia ni menjadi cerah manusia tak mampu oh, nak menjadikan satu dunia ni manusia tak mampu nak jadikan satu dunia gelap kemudian lepas satu ketika satu dunia juga menjadi cerah manusia tak mampu kalau satu malam tu manusia nak cerahkan satu bilik dia sahaja pun tak mampu kalau tidak ada sebiji lampu. Ah, ha? jangankan satu dunia, satu bilik pun manusia tak mampu. Dan bila cerah, manusia nak gelapkan bilik tu, satu bilik saja pun manusia tak mampu. Jadi waktu duha tu menunjukkan kebesaran Allah. Yang kedua, menunjukkan rahmat Allah. Rahmat Allah kepada manusia ialah Allah tak jadikan waktu tu malam sahaja. Kalau malam saja Siang pun malam, siang pun gelap. Maka itu menyusahkan manusia. Bekerja dalam waktu yang gelap. Berapa banyak kos elektrik terpaksa di, dibayar. Sebab pasang elektrik 24 jam. Dan manusia tak ada cahaya matahari. Itu mungkin, mungkin menyebabkan manusia mati. Jadi rahmat Allah jadikan siang. Selepas tu malam, selepas siang malam. Sebab tu Allah bersumpah lepas wadduha wal laili dan demi waktu malam dan demi waktu malam iza apabila saja ia tenang Saja maknanya dia sakana Ataupun sakinah, tenang Apa yang tenang? Pergerakan manusia tenang Bila malam manusia tak bekerja Jadi pergerakan manusia terbatas dan tenang Apatah lagi bila manusia dah tidur Lagi tidak ada pergerakan Okey Jadi kenapa Allah bersumpah dengan duha asal ha, saya, saya dah sebut tadi satu menunjukkan kebesaran Allah yang kedua menunjukkan rahmat Allah dengan lepas tidur malam tu cuba bayangkan kita tak sempat tengok siang hari maknanya kita dah mati tapi Allah rahmat Allah nak panjang umur Allah pertemukan lagi kita dengan siang hari menandakan umur kita masih panjang dan juga siang hari ni banyak panjang lah, daripada lepas subuh sampai maghrib tapi daripada siang hari yang panjang tu, kenapa Allah pilih waktu tuha untuk Allah bersumpah? Allah tak sebut wan nahar siang hari. Kalau an nahar siang hari, wan nahar. Kalau siang hari daripada lepas subuh sampai maghrib. Jadi sebenarnya Allah nak bagi tu siang hari. Sepatut perkataan yang Allah guna wan nahar. Tapi Allah tak guna an nahar, Allah guna wad duha. Sebab Ha, Tadaburnya ialah Allah nak beritahu dalam waktu siang hari, waktu yang terbaik. Waktu siang hari itu, lepas subuh sampai sebelum maghrib. Apakah waktu yang terbaik? Allah nak ajar kita, kadang-kadang Allah bagi kelebihan yang terbaik dari segi waktu. Kadang-kadang yang terbaik dari segi orang. Kadang-kadang terbaik dari segi tempat. Mekah adalah yang terbaik. Kemudian Madinah, kemudian Betul Maqdis. Kadang-kadang yang terbaik ialah dari segi amalan ataupun makanan. Maka waktu siang hari yang terbaik apa dia? Daripada siang hari yang terbaik ialah abduha. Kenapa? Ha, sebab waktu duha ni cuaca dia tidak terlalu sejuk dan tidak terlalu panas. Waktu cuaca yang manusia paling suka waktu duha. Bermula daripada terbit matahari kan. Lepas terbit matahari 15 minit kita rasa nyaman je masa tu tak payah buka kipas tak payah buka aircon kemudian sebab waktu duha tu waktu terbaik juga Allah nak kita beramal apa kelebihan duha kelebihan duha ialah solat duha solat duha yang tidak ada kelebihan solat ini di waktu tengah hari ataupun waktu petang tak ada yang ada waktu duha apa dia antara kelebihannya saya dah sebut banyak kali kan saya ulang secara ringkas Nabi kata siapa yang salat duha empat rekaat. Siapa yang salat duha empat rekaat, Allah akan bereskan. Allah akan sempurnakan urusannya pada hari itu. Nabi tak sebut urusan apa, makna umum. Urusan kerjanya, urusan anaknya, urusan apa lagi? Urusan keretanya, urusan Allah akan lengkap sempurnakan. Sepanjang hari itu, bila tu? Bila dia salat empat rekaat. Salat apa ni? Waktu duha. Jadi kalau solat duha jangan solat dua lah. Solatlah empat. Ah ha, yang kedua kelebihan solat duha yang kedua ialah Nabi sebut dalam satu hadis dalam badan manusia ada 360 sendi. Dengan 360 sendi ni mudah manusia nak buat apa-apa. Nak berjalan, nak makan, nak menulis, nak tidur, nak baring, nak start kereta dengan 360 sendi ni. Dan Nabi kata dalam hadis tu Tasbih sedekah Tahmid Alhamdulillah sedekah Takbir sedekah uh, Suruh orang buat baik sedekah Larang orang buat muka sedekah Bercakap benda yang baik sedekah Banyak kita boleh buat sedekah Sebanyak bilangan 360 sendi Tapi Nabi kata Siapa yang solat duha dua, dua rekaat sahaja Dia boleh cover semua amalan sedekah yang tadi sedekah, tahmid, tasbih, takbir, suruh benda yang baik, suruh benda cegah perkara mungka, buat apa saja kebaikan, dia solat dua rekaan, cover semua. Ha? Seolah dia bersedekah sebanyak 360 sendi. Hanya solat dua rekaan tuha. Ia tak ada kaitan dengan rezeki. Eh? Pasal solat tuha memurahkan rezeki itu hadir tak sahih. Sebenarnya siapa yang solat dua kerana nak rezeki, fikirannya sempit. Ha? Dia adalah ahli dunia. Orang yang nak du, orang yang selalu fikir nak rezeki ni adalah ahli dunia. Ahli akhirat, ahli akhirat ialah orang yang sentiasa nak pahala. Ha, saya ulang, ha. Orang yang selalu fikir nak rezeki je, kerja nak rezeki, solat nak rezeki, baca Quran nak rezeki, solat duha nak rezeki. Ini adalah ahli dunia. Ahli akhirat ialah sintesa buat apa saja nak pahala. Sebab dia tahu pahala jauh lebih baik pada rezeki. Pahala kekal abadi, rezeki untuk sementara. Jadi nak tahu kita ahli dunia ataupun ahli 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 akhirat? Ha, saya bagi a uh, kaedah ha, untuk kita check. Ha? Kita pergi kedai ke nak naik bas ke nak kau terbang, semua orang check suhu kita kan? 36.6, 36.3. Tidak hari cek, kadang-kadang satu hari, lima kali, sama aja, Tapi cek juga. Tapi kita jarang cek, diri kita ni ahli dunia ataupun ahli akhirat. Okey, Syekh Mutawalli Syakrawi, dia bagi kaedah. Kalau kita nak tahu kita ahli dunia ataupun ahli akhirat, iaitu, bila, yang mana kita lebih suka? Bila kita memberi, menginfak yang kita lebih suka ataupun bila orang bagi pada kita ataupun ketika kita terima duit kita lebih suka yang mana kita lebih suka Boleh jawab Yang mana kita lebih suka masa kita sedekah ataupun orang bagi pada kita okay ada jawapan Hmm? Uh, Hazami uh, menjawab memberi. Ah uh, okey kita memberi, kita lebih suka. Makna sedekah lah. Bukan beri kat Maiden ke Jayan lah. Kita memberi, kita sedekah, kita lebih suka. Daripada orang bagi duit pada kita. Betul ke? Saya bagi rm ringgit dengan kak sedekah rm ringgit. Yang mana keadaan lebih gembira? Ha? Bercakap Bukan berdasarkan jawapan yang betul Tapi berdasarkan realiti Biasanya pada Orang bagi kita lagi Seronok Bila sedekah tu rasa berat je Sedih je ha? Padahal yang bagi tu 5 ringgit, 10 ringgit Yang dapat tu 100 ringgit Subhanallah Jadi kata Syekh Mutawali Syakrawi Bila orang bagi pada kita Lebih suka Daripada kita sedekah pada orang kita Ahli dunia dan bila kita lebih suka bagi pada orang daripada orang bagi pada kita kita adalah ahli akhirat kenapa bila kita bagi pada orang kita dapat pahala dan orang tu ambil sedekah kita dia memakmurkan kubur kita dia mem memakmurkan akhirat kita kita lebih seronok tapi bila orang bagi pada kita tak patut kita suka. Sebab apa? Dia hanya memakmurkan dunia kita. Bukan memakmurkan akhirat. Ustaz, saya bagi, saya terima ni, suka sebab saya nak bagilah. Saya suka bila orang bagi ni, sebab saya nak bagi balik pada orang. Okeylah. Orang bagi seratus, kita bagi pada orang berapa? Kadang-kadang ha, tak seratuskan. Ha, memang susah. Jadi kalau nak check kita ahli dunia Tengok masa kita bagi dengan masa kita terima Yang mana kita lebih gembira Ok uh, Jadi berapa dah kelebihan salat Tuhan? Dua kan? Yang ketiga Salat Tuhan ni dia panggil Salat awabin, salat orang yang kembali Kepada Allah Nabi puji dalam satu hadis sahih eh? Orang kita keliru bila sebut Salat awabin dia faham Salat selepas maghrib Sebenarnya salat lepas maghrib bukan hadis sahih. Hadis da'if jiddan, sangat lemah. Bahkan setengah ulama kata, salat selepas maghrib tidak ada, bukan sunnah Nabi. Yang salat awabin yang ada hadis sahih, ialah salat duha. Bila ni? Nabi kata, salat awabin, maksud awabin ialah orang yang kembali kepada Allah. Ialah, Salat duha ketika anak unta mula bangun daripada tanah tu. Bila dia duduk atas tanah, Tiba-tiba dia bangun. Kenapa? Tanah tu dah mula panas. Makna bila cuaca dah mula panas, kita pun tengah-tengah sibuk. Bila cuaca daripada lepas subuh kita bekerja cari dunia. Tengah-tengah seronok tu dah mula panas, lagi kencang dunia kita. Masa tu kita berhenti, kita solat ambil wuduk, solat duha. Kita kembali kepada Allah. Itu solat duha yang terbaik. Bila tu? Lebih kurang 10.30 ataupun pukul 11 pagi. Ini solat duha yang terbaik. Jadi kalau kita nak solat orang yang kembali kepada Allah, kena mujahadah tinggi ya. Kalau solat duha pagi-pagi ni okey lagi, wuduk ada lagi, baru je lepas solat subuh. Tapi dah sibuk dengan urusan dunia, tiba-tiba nak berhenti, itu cabarannya lagi besar. Maka pahalanya pun lagi besar. Dan yang keempat kelebihan solat duha ialah Nabi kata, siapa yang solat subuh berjemaah bagi lelaki, kemudian dia tunggu di surau atau di masjid sampai terbit matahari. Kemudian lepas terbit matahari 15 minit dia pun solat dua rakaat. Maka pahalanya Nabi kata seumpama dia melakukan haji dan umrah yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna. Tamah, tamah, tamah. Ha, ada ulama kata hadis ni sahih, ada ulama kata hadis dhaif, tapi tak apa kita buat aja sebab itu sunnah Nabi. Apa sunnah Nabi? Salat subuh berjemaah, kemudian tunggu sampai terbit matahari, Kemudian lepas tu 10 ataupun 15 minit Salat dua rekat itu sunnah Nabi Hadis sahih Cuma kelebihan haji dan umrah Ada ulama' pertikaikan Ada kata sahih, ada kata tak Tapi sekarang berapa ramai Yang sanggup pergi salat subuh berjemaah Kemudian tunggu sampai terbit matahari Kemudian salat dua rakaat Demi untuk mendapat apa? Pahala haji dan umrah yang supernah jadi banyak tak kelebihan duha maka sebab itu Allah bersumpah. Kemudian Allah bersumpah dengan waktu malam. Apa kaitan siang dan malam ni? Kalau siang untuk bekerja, kalau malam rahmat Allah supaya kita dapat berehat. Dan juga pengajarannya ialah Allah nak beritahu kalau kamu sedih macam mana pun jangan terus bersedih. Sebab apa? Lepas bersedih ada kegembiraan. Kenapa? Ah ha, buktinya tidak ada malam yang berpanjangan. Selepas malam, sampai satu masa dia akan hilang malam, hilang kegelapan, akan muncul cahaya. Jadi Allah sebenarnya nak bagi isyarat kepada kita bahawa tidak ada kesedihan yang berterusan. Mesti di hujung sana ada kesenangan, ada kegembiraan. Sebagaimana siang, dia tidak akan berpanjangan, akan datang malam, kadang-kadang kita seronok je jangan seronok sangat sebab akan datang kesedihan bila siang ada datang malam dan bila dah malam jangan sedih sebab selepas malam akan datang siang okey kemudian Allah kata apa mawadda'aka ini sebab turun ayat. Ha? mawadda'aka tidak wadda'aka Wada'a daripada wada' ha, Kita biasa dengarkan Hajjatul wada' Hajjatul Nabi melakukan haji Dan haji yang Nabi lakukan dipanggil hajatul Jadi, wadak. Hajjatul wada' Jadi wada'a daripada wada' Hajjatul wada' mana haji selamat tinggal Makna Nabi buat haji sekali je Lepas tu Nabi tak buat-buat dah sebab tu dia panggil hajatul wada'. Jadi wada'a di sini apa makna? Tinggal. Tidak meninggalkan engkau. Rabbuka. Allah beritahu pada Nabi, walaupun wahyu putus dua ataupun tiga hari, Walaupun orang musyrik Mekah wanita-wanita dan mengejek Nabi, mereka pun dah seronok. Nabi pun tengah sedih sebab takut-takut Tuhan marah. Eh, apa pasal ni? Kita pun kalau dah bercinta tiga hari, dia tak hantar mesej. Kita mungkin rasa kita ada buat salah. Ha? Dia dah benci pada kita. begitulah perasaan Nabi. Maka Allah nak hiburkan hati Nabi. Allah menafikan. Ma Tuhan engkau sama sekali tidak pernah tinggalkan engkau. Melainkan hanya sebagai 2-3 hari itu Hanya sebagai proses ujian sahaja Mana mungkin Tuhan tinggal engkau Sebab ayat-ayat seterusnya membuktikan Membuktikan bahawa tak mungkin Allah tinggal Nabi Mana mungkin Allah tinggal Nabi Sedangkan Allah pilih Nabi ini Nabi Muhammad adalah Nabi yang terbaik di kalangan semua para Nabi Allah pilih Nabi Muhammad sebagai Nabi penutup Daripada segala para Nabi Allah pilih pula Nabi Muhammad sebagai khalil. Khalil ini makna kekasih yang tertinggi. Sebagaimana Nabi sebut dalam hadis sahih riwayat Muslim, ittakhazani Allahu khalilan kama ittakhaza Ibrahim khalila. Maksudnya Nabi kata Allah memilih aku sebagai khalil. Khalil. Sebagaimana Allah pilih Nabi Ibrahim sebagai khalil. Jadi mana mungkin Allah tinggal engkau sedangkan engkau adalah khalil kekasih aku kata Allah. Okey. Tengok ayat ini sangat-sangat menghiburkan hati Nabi, sangat-sangat menghilangkan kesedihan Nabi dan macam uh, orang tengah cedera parah dibagi rawatan, dibagi obat yang terbaik. Lega Nabi, ya. Jadi pengajaran untuk kita apa dah? Bila kita rasa sedih, bila rasa gersang, bila rasa Uh, sempit dada, carilah ubatnya iaitu Al-Quran ada orang tanya macam mana uh, di mana Tuhan saya rindu kat Tuhan ada pelajar tanya kan kalau betul rindu pada Allah kalau betul rindu pada Allah ikutlah apa yang Allah suka, buatlah apa yang Allah suka bila kita buat apa yang Allah suka, kita akan hilang rindu kita akan jumpa Allah Allah tak suruh kita buat kajian di mana Tuhan. Tapi Allah suruh apa? Fattabi'uni, ikut Nabi. Allah suruh apa? Allah Ta ta'atlah kepada Allah. Allah suruh apa? Fasbir, sabarlah. Jadi kalau kamu buat semua yang Allah suruh, kamu akan jumpa Allah. Kamu akan rasa dekat saja dengan Allah. Tengok. Allah kata apa? Aku tak tinggal engkau. Sebab apa? Engkau kekasih aku. Walaupun Nabi tak pernah nampak Allah. Nabi tak pernah nampak Tuhan semasa hidup kat dunia tapi nabi dipilih sebagai khalil kenapa sebab nabi sami'na wa ata'na sebab nabi betul-betul bersifat hamba kepada Allah daripada A sampai Z semua pergerakan nabi cakap nabi tindakan nabi semua arahan daripada Allah maka akhirnya nabi layak dipilih sebagai khalilullah kemudian wa ma qala dan tidak dia kalau ni benci Allah tidak tinggal engkau dan Allah tak mungkin benci pada engkau mana mungkin kekasih benci pada kekasih? Semoga Allah jadikan kita termasuk golongan yang Allah tak benci, yang Allah tak tinggalkan kita. Semoga kita termasuk orang yang Allah suka Allah cinta. Kemudian Allah kuatkan lagi hujah Bahawa Allah tak benci Nabi Allah tak tinggal Nabi Dengan apa? Okey masa dah habis ha? Kita berhenti setakat ayat 3 Kalau sambung ayat 4 jadi panjang Kita berhenti setakat ayat 3 Oi. Ada soalan? Ada soalan? Uh, yang mana lebih dituntut dan afdal? Salat isyrak ataupun salat duha? Uh, salat isyrak dan salat duha, ulama' beza pendapat. Pendapat pertama mengatakan salat isyrak lain daripada salat duha. Salat isyrak ialah setelah terbit matahari, lebih kurang 10 minit. Terbit matahari, dia panggil isyrak. Lepas terbit matahari, 10 ataupun 15 minit, kita salat dua rekat. Jadi pendapat pertama, dia kata ini salat isyrak, bukan salat duha. Lepas lepas tu setengah jam masuk waktu duha. Ah ha, barulah bila kamu solat waktu tu kamu solat duha. Jadi kalau pendapat pertama siapa yang solat isyraq belum solat duha. Siapa yang solat duha belum solat isyraq. Tapi pendapat kedua mereka mengatakan ulama mengatakan solat duha adalah solat isyraq. Solat isyraq adalah solat duha. Benda yang sama. Cuma kalau solat duha dia awal waktu dipanggil solat isyarat. Hakikatnya dah solat duha. Habis kenapa panggil isyarat? Sebab di awal waktu, waktu isyarat, waktu matahari terbit. Okey? Jadi kalau ambil pendapat kedua, siapa yang dah solat isyarat, sebenarnya dia telah solat duha. Dia tak perlu lagi solat duha. Jadi soalan tu kurang kurang tepat lah. Mana lebih afdal? Solat isyarat atau solat duha? Yang soalan yang betul ialah, Salat duha di waktu mana yang paling afdal? Ha, jawapannya, waktu awabin. Iaitu macam saya sebut tadi, salat awabin adalah salat duha yang terbaik. Iaitu ketika cuaca mula panas. Antara 10.30 hingga 11. Sebab cabarannya lagi besar tu. Tengah fokus pada dunia, tengah masuk dunia, tiba-tiba nak berhenti, nak break, dan nak ambil uduk dan nak salat. Okey, macam mana nak tahu Allah tak benci kita? Macam mana nak tahu uh, atas tu? Oh. Ha. Macam mana nak tahu Allah tak benci kita? Sebenarnya Allah sebut dalam surah Al-Asyarhu yang lepas Alam nasyurah laka sadraq Kalau dada kita rasa lapang Rasa lapang Lapang apa ni? Bukan lapang sebab dapat duit Tapi lapang mudah untuk taat pada perintah Allah Nak salat awal waktu pemuda Nak berzikir pemuda dan bila Allah bagi musibah, senyum je. Senang je sebut Alhamdulillah. Orang lain marah, mengamuk. Kita boleh tenang, sebut lagi Alhamdulillah. Dalam keadaan musibah apa pun, kita masih boleh berzikir. Itu tanda Allah tak benci pada kita. Allah permudahkan untuk kita terima perintahnya. Dan Allah permudahkan untuk kita terima musibah. Sehingga Nabi kata, aku rasa kagum dengan orang beriman. Semuanya baik. Jadi Tanda kita ni baik di sisi Allah... Semua keadaan menjadi baik. Tak ada yang tak baik. Sakit pun baik. Sehat pun baik. Kaya pun baik. Miskin pun baik. Cuaca panas pun baik. Cuaca sejuk pun baik. Elektrik ada pun baik. Elektrik tak ada pun baik. PKP pun baik. Tak ada PKP pun... Okey, sama je. Okey. Uh, perempuan pun boleh jemaah subuh. Okey. Bagi perempuan... Ada ulama bagi fatwa uh, kalau perempuan ni yang afdal Nabi kata solat di rumah. Jadi macam mana dia dapat pahala umrah dan haji bila terbit matahari dan solat dua rakaat? Kata ulama kalau dia solat subuh awal di rumah lepas solat subuh dia tak bergerak duduk kat situ je. Kecuali nak buang air besar, nak ambil wuduk lain itu cerita lain. Dia duduk kat situ zikir bercukurang sampai terbit matahari. Lepas 10 minit dia pun solat dua rakaat. InsyaAllah dia akan dapat pahala haji dan umrah Walaupun di rumah Kenapa? Sebab dia wanita Dan wanita yang terbaik solat di rumah Tapi kalau lelaki dia kena solat subuh di masjid Solat duha mana? Bolehkah solat duha di qada? Tidak ada dalil Yang berlaku ialah Nabi bila solat malam Nabi katalah malam tu tak bangun Solat malam Solat witi ke? Nabi tak bangun Nabi qada dengan solat duha ha, Itu ada hadis ha? Ada dalil Katalah malam tu Nabi tak bangun, maka Nabi akan ganti solat malam dengan solat duha. Kalau solat malam biasa kita buat tiga, maka masa ganti dengan solat duha jadi kat empat. Kalau biasa kita buat solat malam lima, maka masa ganti ketika solat duha jadi kat enam rekaan. Ada soalan tak di solat duha? Solat duha minimum dia dua rekaan, maksimum dia dua belas rekaan. Dan paling baik kata ulama afdal 8 rakaat. Yang afdal 8 rakaat. Mana? Salat sunat lepas maghrib yang ustaz cakap hadis doa ah tadi. Ah. Salat sunat ba'diyah selepas maghrib ada hadis. Hadis sahih. Salat sunat selepas maghrib yang dipanggil salat ba'diyah ada hadis. Yang hadis doa ah ialah salat sunat selepas solat sunat maghrib ni. ah ha? Iaitu waktu dia antara maghrib dengan isya. Kadang-kadang ada solat empat, kadang-kadang lapan. Ha, itu hadis ta'if jiddan-jiddan. Bahkan ada setengah ulama' mengatakan solat ha, yang dipanggil, masyarakat kita panggil solat awabin. Ada setengah ulama' kata bukan sunnah Nabi. Wallahu a'lam. Salat duha empat kedua dia jawab tadi. Ha, bila salat duha tamat, waktunya... Iaitu lebih kurang 15 minit sebelum waktu zuhur. 15 minit sebelum waktu zuhur. Ada mengatakan sampai rapat zuhur. Tapi pendapat paling kuat 15 minit sebelum waktu zuhur. Uh, doa salat duha tu sahih ke tak? Doa salat duha tak sahih. Yang masyhur yang selalu dibaca di radio di mana-mana. Ustaz pun selalu tersebut, dia bukan daripada Nabi. Dan panjang tu sesungguh doha ini doha engkau kalau rezeki ku di langit turunkan kalau rezeki di laut keluarkan kalau rezeki yang jauh dekatkan kalau rezeki yang dekat kalau yang rezeki halal uh, haram halalkan itu tak sah bukan doa daripada nabi dan tak perlu kita baca nabi tak pernah hadkan doa tertentu sebab apa nabi ni rahmatan lil alamin nabi nak permudahkan kita kalau nabi tetapkan solat duha kena baca surah sekian Salat duha kena baca doa sekian. Akhirnya ramai tak akan buat sebab itu satu bebanan. Maka Nabi biarkan bebas. Ah ha? Dan doa yang paling penting setiap pagi apa dah? Yang Nabi ajar adalah zikir pagi petang. Bukan minta rezeki. Bukan minta rezeki yang jauh dekatkan tak. Doa yang paling penting di waktu pagi ialah yang Nabi ajar kita setiap pagi. Nabi suruh kita baca setiap pagi apa dah? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'. Yang paling asas. Minta lah ilmu yang bermanfaat. Kalau kamu minta rezeki tapi ilmu tak ada, kamu akan salah gunakan rezeki itu. Kamu akan kufur dengan nikmat. Asasnya ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, wariskan tajiba. Bukan minta rezeki, tapi rezeki yang baik. Rezeki memang Allah dah tetapkan. Kamu minta ke tak minta, Allah tetapkan. Kalau tak ada, kamu mati letuh. Yang kita dianjurkan supaya minta rezeki yang tayyib halal ramai yang dapat rezeki tapi rezeki yang haram dan yang ketiga paling penting apa dah wa amalan mutaqabbala tengok susunan tengok susunan eh? pertama ilmu yang kedua rezeki kenapa ilmu dulu sebab kalau kamu tak ada ilmu kamu tak mungkin dapat rezeki yang tayyib kalau tidak ada ilmu kamu mungkin makan benda yang haram maka asasnya ilmu Lepas dapat ilmu Tahu halal haram baru kamu pilih rezeki yang tayyib. Lepas kamu makan rezeki yang tayyib barulah kamu akan dapat amalan mertaqabbalah, amalan yang diterima. Buap banyak orang beramal tapi tak diterima sebab apa? Rezekinya haram. Ini tiga benda yang paling penting. Jadi kenapa kita nak baca doa duha yang panjang lebar tu? Sedekah yang Nabi ajar dan dituntut baca setiap pagi itulah yang terbaik dan merangkumi semua sekali. Wallahualam. Uh, mana yang afdal solat duha waktu awabin ataupun tak waktu awabin yang paling afdal Encik Salahuddin waktu awabin paling afdal ada pendapat suruh pesakit kemurungan depression untuk baca surah duha tak ada kaitan kamu bacalah 10 kali dia tak akan memberi ketenangan ketenangan tu kita dah bagi tahu sebelum ni ketenangan tu daripada Allah macam mana? Faman famani taba'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Siapa yang ikut petunjuk aku, dia akan tenang. Dia akan hilang kemurungan. Jadi proses nak dapat ketenangan bukan baca sahaja tapi baca faham dan ikut. Jadi sampai tahap ikut insya-Allah hilang. Tapi kalau setakat baca mungkin hilang tapi dalam bentuk sementara. Ha, macam kita makan penedo dia tak hilang penyakit tu dia hanya me mengurangkan sakit waktu matahari tegak di atas kepala bolehkah solat zuha ah ha, sebab itulah 15 minit sebelum sebelum uh, masuk waktu zuhur dia belum waktu matahari tegak uh, doa zikir pagi petang apa dah mana Bolehkah kita buat solat duha bila musafir? Boleh. Ada riwayat mengatakan Nabi juga pernah solat. Riwayat berbeza lah. Ada kata Nabi solat duha ketika di rumah. Ada kata Nabi solat duha sepanjang masa. Ada kata Nabi juga solat ketika musafir. Jadi nak solat boleh. Orang tak nak terima sedekah itu bukankah orang sombong? Orang tak nak terima sedekah tu bukan ke orang sombong. Ya, kalau dia miskin, dia tak nak terima, maka dia sombong. Tapi kalau dia memang dah kaya, orang nampak macam miskin, tapi dia sebenarnya berada, dia tolak, dia tak sombong. Bahkan itu yang terbaik baginya sebab dia tak ambil yang bukan hak dia. Uh, setiap kali salat Tuhan mohon untuk dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat. Okey, salat Tuhan minta dipermudahkan urusan dunia. Benar tak payah niat pun. Nabi dah sebut, siapa salat duha empat dekat, Allah akan permudahkan urusannya hari itu. Jadi otomatik, kalau kita niat ikhlas kerana Allah, maka Nabi kata, Allah akan permudahkan urusan kamu pada hari itu. Bolehkah buat dua kali salat duha, waktu selepas Jumaat subuh, dan tunggu 15 minit terbit matahari, dan waktu boleh. Boleh kita ambil pendapat yang pertama, salat duha, solat isyraq lain yang kita tunggu terbit matahari lepas tu uh, lepas 15 minit kita pun solat itu solat isyraq kita ambil pendapat pertama yang membezakan solat isyraq lain solat duha lain kemudian lepas tu kita solat pula duha waktu awabin boleh mana oh apa beza maksurat dengan zikir pagi petang dia mak surat ni dihimpun oleh Syekh Hasan Al-Banna dan bercampur. Kadang-kadang ada ada hadis yang ta'if. Tapi kalau zikir pagi petang tu lagi ditapis dan boleh kata semuanya sahih. Jadi saya cadangkan uh, bacalah daripada zikir pagi petang ia lebih menepati sunnah. Wallahu alam. Ada ha, jawab bagaimana dengan amalan zikir mak surat dah. Uh, dah. Macam mana nak order zikir pagi petang? Boleh kontak staff kita. Buku zikir pagi petang yang kuning ada Azaz. Cuba ambil. Ha ni, buku zikir pagi petang. Ada banyak ah, ha? siapa yang nak boleh order melalui staff kita. Izdiharudin, ada ha? banyak ada 300. Okey cukup ah. Huh? Ah uh, okey no apa tu? Maksudnya tak perlu berdoa yang ada unsur duniawi. Sebenarnya bila doa untuk dapat akhirat dan siapa dapat akhirat sebenarnya dunia akan dapat sekali. Sebab tu Nabi kata yang paling penting ilmu yang bermanfaat. Kamu bila ada ilmu dunia pun dapat akhirat dapat. kemudian rezeki tayyibah, rezeki tayyibah tu kat dunialah dan amalan mutakabbalah iaitu di akhirat. Jadi doa yang Nabi ajar dan suruh kita baca setiap pagi gabungan dunia dan akhirat. Kalau kita biasa buat lapar kaat tapi sebab yang tertentu kita dapat buat dua sahaja kerana ikut kuliah. Adakah kita akan dapat pahala yang sama seperti lapar kaat? Sebenarnya bila kita biasa buat lapan, lepas tu ada kuliah. Sebenarnya kita bukan setakat dapat pahala lapan Kita dapat pahala lagi besar Kenapa? Sebab ikut kuliah Belajar agama hukumnya wajib Pahalanya lagi besar daripada Amalan sunat seperti solat duha Jadi jangan rasa rugi Kita solat duha dua rakaat Sebab pergi kuliah Bahkan rasa lagi beruntung Berapa banyak ilmu yang kita belajar Membetulkan apa yang kita buat salah Melapangkan hati kita menjadikan kita lebih banyak membantu orang. Sebab apa? Ilmu. Berapa ramai pula sebaliknya yang asyik solat duha, solat witi je. Tapi tak peduli pada orang. Kadang-kadang dia tertipu dengan syaitan. Dia tak buat amalan yang terbaik untuk dirinya. Allah mencela kan? Ara'aital uh, lazi yukazibu Kamu lihat tak orang yang mendusta ke agama siapa? Fazalika fazalikal lazi yatim. Yang mendustakan agama yang tak peduli pada anak yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin dan tidak memberi mendorong untuk memberi makan pada orang miskin. Dia dok solat tuha aje, dak solat witir aje, solat tahajud aje. Berapa ramai orang miskin dia tak peduli. Allah kata dia adalah yukazibu bidin, pendusta agama. Ha, sebab itulah penting. Yang pertama yang paling asas ilmu, ilmu. Wallahu alam. Cukup ah. Okey, cukup lah. Ha, kita sambungkan datang soalan lain boleh tanya akan datang kelas kita seterusnya ialah hari Rabu insyaallah pukul 10.30 kita tutup dengan membaca tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika syada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh